Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Mohamad bin Abdullah. Saya merupakan kaunselor berdaftar di Pusat Pengajian Psikologi Gunaan Dasar dan Kerja Sosial. Nama KBPA saya adalah KB saya 10984 dan nombor PA saya adalah 10586. Saya dah menjadi kaunselor berdaftar ni sejak tahun 2023. Sejurus saya bergraduasi pada tahun tersebut. So saya dah berpengalaman dalam beberapa bidang lah, antaranya bidang pusat OKU UUM, dan kini saya dalam di skul saya sendiri, iaitu Pusat Pengajian Psikologi Dasar dan Kerja Sosial. Dan pada masa sama saya juga melanjutkan master saya dalam bidang kerja sosial.